Asma Haji Omar menyatakan bahawa Ayat ialah unit tertinggi dalam skala Tata Tingkat Nahu. Ayat terdiri Daripada klausa dan intonasi yang lengkap Iaitu dimulai dengan Kesenyapan dan diakhiri dengan kesenyapan yang Karim pula Mendefinisikan ayat perintah sebagai Ayat yang digunakan untuk menimbulkan tindakan Misalnya suruhan, permintaan Larangan dan silaan. Kajian ini akan memberi fokus Kepada aspek sintaksis alat perintah Iaitu dari segi struktur Ciri, binaan formula dan kesilapan lazim dalam pembinaan ayat perintah. Pembentangan ini diteruskan lagi dengan ciri ayat perintah. Ayat perintah ialah ayat yang digunakan untuk memberi arahan, larangan, permintaan, ajakan atau nasihat. Ayat ini penting dalam komunikasi harian kerana membantu seseorang menyuruh atau melarang sesuatu tindakan dengan jelas. Salah satu ciri utama ayat perintah ialah tujuannya yang jelas untuk mengarahkan tindakan. Ayat perintah digunakan untuk menyuruh, melarang, memohon atau menegur dan tidak bertujuan untuk menerangkan sesuatu perkara. Contohnya, ayat "Jangan sampai ada orang yang tahu jalan cerita ini" menunjukkan arahan secara langsung kepada pendengar. Oleh itu, kejelasan tujuan ini menjadikan ayat perintah mudah difahami serta berkesan dalam menyampaikan arahan. Ciri ayat perintah yang kedua ialah diakhiri dengan tanda seru untuk menunjukkan nada yang tegas atau beremosi. Tanda seru berfungsi menggambarkan intonasi penutur seperti kecemasan, kemarahan atau rayuan dalam bentuk penulisan. Contohnya, ayat "Tolong jerit AB lagi" menunjukkan keadaan terdesak dan panik yang dialami oleh penutur. Jadi yang ketiga ialah menggunakan partikelah untuk melembutkan ada arahan supaya kedengaran lebih sopan dan beradab. Penggunaan partikel ini sesuai dalam komunikasi harian kerana dapat mengurangkan kekasaran dan menukar arahan kepada bentuk nasihat atau permintaan. Contohnya, janganlah ditunjukkan wajah yang suram menunjukkan larangan yang disampaikan secara lembut dan berhemah. Ciri yang terakhir ialah ayat perintah biasanya tidak menyatakan subjek secara jelas kerana orang yang menerima arahan telah difahami melalui konteks komunikasi. Subjek seperti kamu, awak atau anda lazimnya digugurkan bagi menjadikan ayat lebih ringkas dan padat. Contohnya ayat, basuh kaki dulu sebelum melangkah masuk. Tidak menyatakan subjek secara langsung tetapi arahan tersebut tetap difahami oleh pendengar. Oleh itu, pengguguran subjek menjadikan ayat perintah lebih jelas dan berkesan dalam menyampaikan arahan. Kesimpulannya, ayat perintah mempunyai beberapa ciri yang memiliki memisahkannya daripada jenis ayat yang lain. Hari ini kita juga akan belajar tentang formula ayat perintah iaitu terdapat empat jenis formula termasuklah ayat larangan, permintaan, suruhan dan silat. Jadi formula ini membantu kita membina ayat yang betul dan berkesan. Jadi tanpa melengahkan masa, mari kita mulakan. Ayah, untuk jenis ayat perintah yang pertama ialah ayat larangan Untuk formulanya pula terdiri daripada kata ganti nama diri kedua yang digugurkan Tambah kata perintah, tambah kata kerja aktif sensitif, tambah objek dan tambah berpenang Contoh ayat, jangan biarkan tetamu meletakkan cawan minuman panas di tempat-tempat yang boleh dicapai oleh anak-anak kecil Sebenarnya, ada kata ada kata ganti nama diri yang kedua sebelum jangan itu iaitu awak Jadi perkataan awak itu digugurkan Jadi, biasanya ayat perintah larangan ini digunakan untuk melarang sesuatu bagi tujuan keselamatan Baiklah untuk jenis ayat permintaan yang kedua ialah ayat permintaan untuk formula yang berada, terdiri daripada kata ganti nama diri kedua yang telah digugurkan tambah kata perintah tambah kata kerja aktif sensitif dan tambah berpendak. Contoh ayat tolong hantar ke rumah pak cik arah hutan. Sebenarnya ada ganti ada kata ganti nama diri kedua iaitu encik di mana perkataan tersebut telah mengalami proses pengguguran. Jadi perkataan tolong menunjukkan permintaan sopan. Ia lebih lembut daripada suruhan seterusnya jenis ayat minta yang ketiga ialah ayat suruhan di sini saya menyenaraikan dua formula formula yang pertama ialah kata ganti nama diri kedua yang digugurkan tambah kata kecil aktif transitif tambah, tambah kata aktif, positif, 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 tambah kata kecil aktif transitif, tambah pelengkap perkataan yang digugurkan dalam ayat ini ialah awak di mana ayat asalnya awak pergilah ulang kaji pelajaran jadi contoh ayat yang terjadi selepas proses penguburan ialah pergilah ulang kaji pelajaran jadi partikel lah di sini menambah penekanan pada ayat suruhan jadi seterusnya bagi formula kedua yang di mengumpulkan yang kata ganti nama diri kedua yang digugurkan yang dikukuhkan tambah kata perintah suruhan yang digugurkan tambah kata kerja aktif konsertif contoh ayat pergi jadi sebenarnya ayat penumpang bagi jenis ayat suruhan ini ialah awak tolong pergi namun perkataan awak dan tolong itu telah mengalami proses pengukuran jadi ia dipendekkan dan menegaskan lagi ayat serta sesuai untuk arahan kecemasan terakhir yes, sekali jenis ayat perintah yang seterusnya ialah ayat silaan bagi pemilihan ayat silaan terdiri daripada kata ganti nama diri kedua digugurkan tambah kata perintah tambah kata kerja aktif dan setiap contoh ayatnya sila jawab sebenarnya ayat penuh bagi jenis ayat silaan ini ialah awak sila jawab namun perkataan awak dan sila itu telah mengalami proses penguguran dan menjadikan ayat yang telah dimenangkan ialah sila jawab jadi untuk maklumat tambahan perkataan sila digunakan untuk suruhan yang lebih sopan dan formal. jadi setakat ini sahaja daripada saya sekian terima kasih bye bye dan dalam bahagian struktur ayat perintah ini akan dihuraikan berdasarkan pola subjek, predikat dan juga ajung dengan menggunakan contoh ayat daripada data korpus Dewan Bahasa dan Pustaka. Um, jadi dalam slide ini saya akan menerangkan konsep struktur ayat perintah yang dianalisis melalui susunan subjek, predikat dan juga ajung. Um, namun kadang subjek dalam ayat perintah ini tidak jelas tetapi predikat dan juga ajung um, amat penting untuk, memaham, untuk memahamkan makna ayat perintah. Seterusnya dalam selat ini saya tunjukkan contoh ayat perintah bagi jenis larangan. Ayatnya ialah Tuan Pengerusi jangan soal saya macam itu. Um, jadi dalam ayat ini uh, subjeknya ialah Tuan Pengerusi, predikatnya ialah jangan soal yang menyatakan bahawa larangan terhadap perbuatan menyoal. Manakala bagi bahagian akhir pula um, saya macam itu yang berfungsi sebagai uh, keterangan bagi pihak dan cara soalan yang ditegah. Baiklah. Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai struktur ayat perintah jenis permintaan. Baik, uh, untuk contoh ayatnya ialah, Engkau tolong ikatkan tali ini di pokok sena itu. Jadi, ayat ini mengandungi subjeknya iaitu kata ganti nama engkau, manakala predikat tolong ikatkan tali ini uh, yang menunjukkan permintaan, manakala bahagian di pokok sena itu berperanan sebagai ajung tempat yang menjelaskan uh, lokasi perbuatan uh, tersebut. Baiklah untuk struktur ayat perintah jenis suruhan pula, um, saya telah memetik contoh ayat daripada data korpus iaitu Azmi, Amir dan Lina kemaskan dulu barang-barang kamu sebelum tidur. Uh, jadi dalam bahagian ayat ini uh, terdiri daripada subjek iaitu tiga kata ganti nama Azmi, Amir dan Lina. Manakala predikatnya pula ialah kemaskan dulu barang-barang kamu uh, yang menyatakan suruhan kepada uh, kepada mereka. Manakala bahagian sebelum tidur pula berfungsi sebagai ajang masa Yang menerangkan waktu tindakan yang perlu dilakukan <coughs> Untuk struktur ayat perintah yang terakhir iaitu jenis silaan uh, Contoh ayat yang diberi ialah makcik silalah rasa kuih yang ibu saya buat ini uh, Jadi dalam bahagian ayat ini uh, subjek dipecahkan kepada makcik Manakala predikat silalah rasa yang menggunakan um, kata silaan sila dan partikel lah untuk melembutkan nada. Uh, manakala bahagian kuih yang ibu saya buat ini uh, merupakan acung yang memperincikan perkara yang dipersilakan untuk dirasa. Uh, jadi daripada keempat-empat contoh dapat kita lihat bahawa semua ayat perintah mempunyai pola dan pola subjek predikat dan acung. Um, jadi perbezaan antara antara keempat-empat jenis uh, ini bergantung pada kata perintah itu sendiri uh, manakala kerangka struktur ayatnya masih kekal sama. Seterusnya, saya akan sambung pada bahagian yang berikutnya iaitu mengenai binaan ayat perintah. Jadi, ayat perintah ini ditujukan kepada individu kedua ataupun pendengar dengan menggunakan kata ganti nama orang kedua seperti awak, engkau, kamu dan sebagainya lah yang biasanya digugurkan dalam ayat perintah tersebut. Jadi, secara umumnya binaan sesuatu ayat ini dia mengandungi unsur kuasa yang terdiri daripada frasa. Manakala frasa pula terbentuk daripada perkataan. Ayat perintah ini juga sama dengan ayat-ayat lain yang menggunakan kata nama, kata kerja, kata sendi dan sebagainya yang berperanan dalam melengkapkan ayat tersebut menjadi ayat yang sempurna. Okey, seterusnya saya akan sambung pada bahagian binaan ayat perintah larangan. Jadi, seperti yang kita tahu, ayat perintah ini mempunyai empat jenis iaitu larangan, silaan, suruhan dan permintaan. Jadi, bagi bahagian ini, ini ialah merupakan salah satu contoh bagi binaan ayat perintah larangan. Okey, Um, ayat yang kami pilih ini adalah berdasarkan data korpus lah iaitu tuan pengerusi jangan soal saya macam itu. Jadi pada bahagian ayat ini kita boleh uh, lihat uh, di mana subjeknya, di mana predikatnya. Okey pada bahagian ayat ini subjeknya ialah frasa nama ataupun kata nama iaitu ialah tuan pengerusi. Jadi pada bahagian predikat ayatnya pula ialah jangan soal saya macam itu. Jadi bila di, kita lihat uh, di predikatnya kita akan dapat uh, tahu ini adalah ayat perintah larangan apabila penggunaan kata perintah jangan digunakan dalam ayat ini. So, jangan itu merupakan kata perintah. Jangan apa? So, dia akan uh, bersambung dengan kata kerja transitif iaitu kata kerja yang memerlukan objek bagi melengkapkan uh, ayat tersebut. Jadi, kata kerja transitif yang digunakan adalah soal manakala objeknya adalah frasa nama iaitu saya. Dan ayat ini uh, disusuli pula dengan unsur keterangan iaitu menggunakan kata sendi nama dan kata tunjuk iaitu macam itu. Jadi ayat yang terhasil ini ialah ayat perintah larangan iaitu Tuan Penerusi jangan soal saya macam itu. Maksudnya di sini ayat ini dia menegah seseorang atau melarang seseorang daripada berbuat sedemikian. Jadi ayat ini uh, merupakan ayat perintah larangan. Okey seterusnya kita pergi ke bahagian binaan ayat perintah permintaan Jadi contoh yang kami ambil ialah Abang Mal tolong tengokkan Atuk Jadi pada ayat ini kita boleh lihat dengan jelas lah mana subjeknya, mana predikatnya Okey subjek bagi ayat ini ialah Abang Mal lah Abang Mal Jadi Abang Mal ni boleh saya katakan itu ialah satu panggilan atau sapaan Untuk kita memanggil seseorang itu Jadi manakala predikatnya pula ialah tolong tengokkan Atuk Tolong tengokkan Atuk Okey jadi, uh, melalui ayat ini kita boleh tahu Ini merupakan satu ayat perintah permintaan Kita meminta daripada seseorang Jadi, kata perintah yang digunakan ialah Tolong Tolong apa? Jadi, ia akan dilengkapkan pula dengan dia akan disesuli pula dengan kata kerja transitif Iaitu kata kerjalah Tolong apa? Okay. Tolong tengokkan Tengokkan siapa? Dan dia memerlukan objek sebagai pelengkap ayat itu Iaitu atuk Atuk merupakan kata nama lah okay. Jadi, bila ayat ini sempurna uh, Dia akan terhasil ayat seperti ini Iaitu Abamal Tolong tengokkan atuk kalau tanpa pelengkap, tu Abang Mal tolong tengokkan. Ha, tengokkan apa? Okey. Aha. Okey, seterusnya kita sambung dengan binaan ayat perintah suruhan. Jadi, apa itu suruhan? Suruhan merupakan uh, satu ayat yang kita nak beri arahan atau perintah terhadap individu lain lah. Jadi, selalunya ayat suruhan ni dia akan uh, menggunakan partikel lah untuk melembutkan ayat tersebut. Jadi, macam ayat tu tak dah terlalu tegas. Jadi, ayat yang kami pilih ialah uh, kau pergilah dulu. Jadi melalui ayat ini kita boleh nampak mana subjeknya dan mana predikatnya. Subjek bagi ayat ini ialah kau. Kau itu merupakan kata nama. Manakala predikat bagi ayat ini ialah pergilah dulu. Okay. Pergi merupakan kata kerja tak transitif iaitu dia boleh berdiri sendiri. Maksudnya kalau ayat itu kau pergi dulu, ayat itu tetap lengkap. Jadi dia menggunakan uh, lah. Lah, partikel lah untuk melembutkan ayat itu menunjukkan bahawa ayat itu ayat suruhan. Kau pergilah dulu. Okay. Dulu itu merupakan keterangan bagi ayat perkataan sebelumnya. Jadi ayat yang terhasil ialah kau pergilah dulu. Okey bahawa maksudnya ayat ini dia nak menunjukkan uh, dia nak tuju dekat seseorang itu bahawa uh, apa yang dia nak apa yang dia nak individu itu buat. Maksudnya apa perlu perbuatan yang perlu dibuat. Okey. Terima kasih. Okey yang terakhir ialah mengenai binaan ayat perintah silaan. Okey ayat perintah silaan ini dia menggunakan kata perintah sila yang selalunya uh, sila ini dia hadir sebelum uh, kata kerja. Nah, uh, Sila ini digunakan bagi tujuan untuk um, menjemput atau mempersilakan seseorang lah. Okey, ini merupakan ayat yang telah dipilih oleh kami Iaitu kawan-kawan sila beratur ketika membeli makanan Okey, ayat ini merupakan ayat majmuk pancangan keterangan Kerana dia menggunakan kata hubung ketika Jadi, apa itu ayat majmuk? Okey, ayat majmuk ini merupakan uh, gabungan dua ayat tunggal dalam satu ayat Menjadi satu ayat Okey uh, seterusnya kita lihat mana subjeknya, mana predikatnya di dalam ayat ini. Okey, subjek bagi ayat ini ialah kawan-kawan iaitu frasa nama. Okey, predikat bagi ayat ini pula ialah sila beratur ketika membeli makanan. Okey, kita lihat klausa yang pertama iaitu sila beratur. Sila merupakan kata perintah untuk menjemput atau mempersilakan seseorang itulah untuk membuat sesuatu perkara iaitu Ha, uh, diikutilah dengan kata kerja beratur. Kata kerja Uh, ini merupakan uh, beratu ini merupakan kata kerja tak transitif yang tidak memerlukan uh, sebarang uh, objek ataupun penerang lah sebab ataupun pelengkap bagi melengkapkan ayat tersebut sebab ayat ini dah boleh berdiri dengan sendirinya. Okey, sebab itu kita lihat klausul yang kedua. Uh, itu selepas kata hubung pancangan iaitu membeli. Membeli merupakan kata kerja transitif yang memerlukan objek. Okey, memerlukan objek yang nak menerangkan dia membeli apa? Okey. Selepas uh, kata kerja uh, transitif itu, membeli objeknya ialah makanan. Membeli makanan. Okey, makanan itu merupakan pelengkap bagi kata kerja tersebut. No. Uh, jadi, terhasillah ayat yang uh, sempurna iaitu kawan-kawan sila beratur ketika membeli makanan. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih dan saya uh, serahkan kepada kawannya uh, kawan yang, rakan yang seterusnya untuk bahagian yang selanjutnya. Terima kasih. Seterusnya, kita beralih kepada slide Kesalahan lazim. Kesalahan lazim merupakan kesalahan penggunaan tata bahasa yang sering berlaku dalam kalangan pelajar. Kesalahan lazim pertama ialah penggunaan dua kata perintah serentak dalam satu ayat. Kesalahan ini menjembatkan ayat menjadi lewah dan mengelirukan pembaca. Contohnya, penggunaan kata perintah harap dan tolong dalam satu struktur ayat. Pembetulan bagi kesalahan ini ialah dengan menggunakan satu kata perintah sahaja. Contohnya, sehingga sampai pada bila-bila masa sekalipun, tolong abang doakan mudah-mudahan selamat hendaknya. Kesalahan lazim kedua ialah tidak menggunakan pati kelah dalam ayat perintah yang bertujuan menegur atau memberi nasihat. Hal ini menyebabkan ayat kedengaran keras dan kurang sopan. Contohnya ayat yang hanya menggunakan kata perintah jangan. Pembetulan yang betul ialah dengan menambahkan pati kelah, contohnya janganlah kita ambil cincin itu sekarang. Sebagai rumusan, kajian ini berjaya mengenal pasti struktur, ciri-ciri, binaan, formula dan kesalahan lazim dalam penggunaan ayat perintah berdasarkan data korpus Dewan Bahasa dan Pustaka. Antara ciri utama ayat perintah ialah penggunaan kata perintah, penggunaan partikel dan pengukuran subjek. Selain itu, kajian ini turut mengenal pasti struktur dan formula ayat perintah yang meliputi subjek dan predikat supaya pembinaan ayat perintah adalah betul dan mudah dipahami. Berdasarkan data buat itu juga, kami telah mengenal pasti beberapa kesalahan ayat perintah antaranya ialah penggunaan dua kata perintah dalam satu ayat. Kesimpulannya, ayat perintah mempunyai ciri, struktur, binaan dan formula tertentu yang perlu dipatuhi agar pembinaannya adalah betul, jelas dan tepat dari segi tata bahasa.